Λίγο. Θα το πει πέρα εγώ. Αλμαγό. Θα το βράδυ. Προφεσέρ, θα το βράδυ την Ελχέμι. Πενά. Μεντεκενάχτα. Πανέναν πεταπέρα το σώμα. Pada tahun 1960, di mana beliau telah menulis beberapa makalah sehingga diangkat kepada simposium tentang kebarakan dan dibukukan pada tahun 1966, di mana pada ketika terhitung usia telah mencapai 55 tahun daripada tahun 1960 hingga sekarang dan dibukukan pada tahun 1966 yang mempunyai dua simposium, simposium yang pertama dan simposium yang kedua pada tahun 1966. Dan untuk hormat tuan-tuan, saya simpan buku ini sebagai kenangan. Saya manusia buku ini yang saya simpan telah mencapai usia 30 tahun. Yang mana beliau pada pendapat awal, beliau menolak pesawat. Dan akhirnya, berdasarkan pengalaman beliau, saya berdua dengan Dr. Tuti waktu ini dan juga orang sini juga dia akhirnya mengambil tarikan masyarakat dia daripada almarhum bapaknya sendiri dan bermula daripada situ dia mendalami tarikan-tarikan yang ada pada zaman dia. Jadi saya jumpa dan untuk mengamalkan tuan-tuan buku ini telah dialih bahasa. Dia alih tulisan daripada tulisan Jawi kepada tulisan Rumi oleh Ustaz Pemuda baru-baru ini. Dan mana banyak syif panas yang telah dia kemukakan di dalam teks simposium Tosof dan Tarkani. Yang boleh tuan-tuan dapatkan di pasaran. Aduh. Tuan-tuan dan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Dalam perbincangan yang ringkas ini, kalau boleh saya cuba mengambil masa yang ringkas sebab di peluang untuk tamu kita. Yang pertama sekali, kita ta'arif tasawuf. Sabda Nabi SAW, Kalau boleh ini, Fadilatul Nabi Muslimin, wa muslimatin Al-Mahfad. Menurut ilmu itu adalah menjadi kewajiban setiap muslimin lelaki dan muslim. Apa yang saya nak dengarkan dalam hadis yang selalu kita mendengar daripada pihak persyarikat dan jamaah ialah kalimah al-ilmi. Ya, mana pada kalimah al-ilmi itu ada al-ikam. Yang mana al-ikam itu adalah al-ikam ma'rifah. Apabila disebut al-ikam ma'rifah, ilmu yang wajib kita baca itu adalah ilmu yang boleh membawa seseorang itu kenal Allah. Yang dirumuskan oleh para ulama ada juga. Pertama, tauhid. Yang kedua berkata dan juga tasawuf. Jadi pada malam ini kita cuba beri tumpuan pada ilmu tasawuf. Kalau kita kaji, kita perhatikan para tasawuf.